KPM. Assalamualaikum dan selamat sejahtera anda semua yang sedang menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Wani Kerry. Apa khabar anda semua? Wani doakan agar anda semua sihat belaka kerana sekarang ini kita tahu kita masih lagi belum menang dalam memutus karantin COVID-19 ini. Namun tidak mengapa, oleh sebab itu ia telah menjadi tanggungjawab kita sebagai rakyat Malaysia untuk sama-sama mencegah diri daripada terkenanya penyakit ini. Bagaimana caranya? Dengan sentiasa pakai hand sanitizer, pakai pelitup muka dan paling penting jaga penjarakan sosial sekurang-kurangnya 1 meter apabila anda berada di tempat awam ataupun di tempat yang sesak. Baiklah, untuk subjek hari ini kita akan belajar satu subjek yang amat digemari oleh murid aliran sains, iaitu subjek kimia. Tapi kalau nak tahu siapa guru kita hari ini, marilah kita sama-sama saksikan dulu profil guru kita pada hari ini. Mari kita bawakan Cikgu Khairunnisa dari Maktab Tentera Diraja yang akan bersama-sama dengan kita untuk subjek kimia hari ini. Assalamualaikum Cikgu, apa khabar? Waalaikumsalam Wani, apa khabar Wani? Khabar baik, sihat Alhamdulillah. Cikgu pula? Saya sihat Alhamdulillah. Lama Alhamdulillah. Tak jumpa Wani. Ya, nampaknya kita bertemu kembali dalam RTS 2021. Ya. Dah lama sebenarnya kita tak bersua dan kali ini Cikgu kembali untuk mengajar subjek kimia. Dan tapi sebelum Cikgu beritahu apa yang akan Cikgu fokuskan hari ini, seperti biasalah Wani akan menjemput semua guru jemputan kita untuk pergi ke meja istimewa yang telah disediakan hand sanitizer untuk kita sama-sama membuat sanitasi. Okay. Saya buat dulu ya Wani. Boleh Cikgu. Okay. Cikgu dah pakai, Wani pun dah pakai. Sekarang bolehlah Cikgu berkongsikan kepada kami semua apa subtopik yang akan difokuskan hari ini. Okey Wani, hari ini merupakan Cikgu akan mengajar topik mengenai jadual berkala unsur, di mana Wani ianya merupakan topik yang agak mudah dan asas bagi mata pelajaran kimia tingkatan 4. Jadi Wani, murid-murid di luar sana sepatutnya mengambil kesempatan untuk hari ini belajar bersama-sama dengan Cikgu sebab Cikgu akan kongsikan cara-cara menjawab teknik menjawab yang betul bagi topik jadual berkala unsur. Ya, itu yang kita ingin dengar hari ini Cikgu, teknik untuk menjawab dan skor cemerlang dalam kertas kimia. Tapi sebelum itu kita nak dengar dululah pandangan calon SPM mengenai subjek kimia. Mari kita dengarkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya 436804, Pucuat Kanan Hafiz Anakir bin Suhairi dari Maktab Tentera Diraja. Bab keempat iaitu tajuk jadual berkala merupakan bab yang saya sangat menyukai kerana ia dapat mengajar saya berkenaan ciri-ciri unsur-unsur dalam kehidupan. Hal ini dapat mendalami pemahaman saya terhadap reaksi yang berlaku di sekeliling. Saya berharap agar kita dapat bersama-sama mencapai markah yang cemerlang untuk kejayaan SPM 2021. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya 436914 PK Iqbal Syauqi bin Karo Azman dari Maktab Tentera Diraja Kuala Lumpur. Apa yang membuatkan saya suka topik jadual berkala, ia merupakan topik yang mudah untuk skor kerana ia melibatkan pengetahuan mengenai nombor proton dan susunan elektron satu atom. Jadi, jom kita sama-sama belajar mengenai topik ini. Harapan saya agar saya memperoleh keputusan yang cemerlang subjek kimia dalam SPM 2021. Itu dia antara pandangan dari calon SPM 2021 yang semestinya rata-rata mereka sukakan subjek ini kerana ia merupakan subjek yang agak menarik. Ada yang suka tahu nak belajar proton, neutron dan sebagainya dalam jadual prinsip berkala ini. Jadi sekarang ini kita nak berkenalanlah dengan anak murid Cikgu Khairunnisa dari Maktab Tentera Diraja Kuala Lumpur yang akan bersama-sama dengan kita selama satu jam ini. Mari kita persilakan mereka semua. Hello, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Apa khabar semua putera-putera Cikgu? Baik. Alhamdulillah. Okey, kita nampak hari ini semua merupakan putera, pelajar lelaki sahaja.
dan kita nak berkenalanlah dengan mereka terlebih dahulu. Jadi kita nak mulakan dengan Putera Amar. Sila beritahu nama anda dan juga umur anda. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya 436774 pemangku putra sarjan Amar Azan bin Azizi daripada Maktab Tentera Diraja. Okey, baik. Seterusnya Putera Karin. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya 436959 pemangku putra sarjan Karin Lokman bin Safriza dari Maktab Tentera Diraja. Salam SPM Chemistry A+ buat semua penonton di luar sana. Okey, terima kasih Karin. Seterusnya kita nak tanya Nur Aiman. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya 436982 putra Karin Nur Aiman bin Abdul Rizal daripada Maktab Tentera Diraja. Baik, itu dia Putera Nur Aiman. Seterusnya kita ada Putera Muhammad Hafi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya 436790 putera kanan Muhammad Hafi Qayyum bin Farid dari Maktab Tentera Diraja. Okey. Penonton di luar sana, beritikan fikiran anda kerana kimia itu mudah. Ya, kimia itu mudah, kata Putera Hafi. Seterusnya kita nak tanya Putera Tiru Chelvin. Salam sejahtera. Saya 389366 putera kanan Tiru Chelvin Alaki Tiru Chandru dari Maktab Tentera Diraja. Okey, terima kasih. Dan akhir sekali kita ada Putera Yap Hao Yang. Ibu silakan. Selamat sejahtera semua. Saya 389392 pemangku putera sarjan Yap Hao Yang daripada Maktab Tentera Diraja. Okey, jadi kita dah berkenalan dengan 6 orang putera dari Maktab Tentera Diraja Kuala Lumpur. Jadi sebelum kita teruskan dengan sesi pembelajaran kita hari ini, apa kata kita nak berehat seketika? Dan anda di rumah jangan ke mana-mana, kita kembali selepas ini dalam Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya 436905 pemangku putra sarjan Muhammad Fawaz Najib Berustam dari Maktab Tentera Diraja Kuala Lumpur. Saya amat gemar bab jadual berkala ini kerana ia menyumbang markah yang banyak dalam peperiksaan. Dalam bab ini, kita dapat melihat eksperimen mengenai kereaktifan logam alkali kumpulan 1 di dalam air. Ianya amat menarik dan meningkatkan kemahiran proses sains saya dalam menjalankan eksperimen ini. Kepada rakan-rakan seperjuangan yang bakal menduduki SPM 2021, saya ingin mengucapkan selamat maju jaya dan insya-Allah straight A SPM milik kita. Bertemu kembali dalam Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Wani Kiri. Dan kita masih lagi bersama dengan Cikgu Hairunisa binti Khalid atau lebih dikenali sebagai Mem Hairunisa. Dan juga kita masih lagi bersama dengan 6 orang putera dari Maktab Tentera Diraja Kuala Lumpur. Jadi kalau anda semua di rumah sudah bersedia untuk mempelajari kimia bersama-sama, dan Wani nak tanyalah putera yang berada di atas talian semua ni dah bersedia ke belum? Kalau dah bersedia, tunjukkan thumbs up di depan kamera anda. Macam ni. Okey, dengan penuh semangatnya, mari kita mulakan sesi pembelajaran kita untuk kimia hari ini. Dipersilakan Mem Hairunisa. Okey, terima kasih Wani. Alright, assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua murid-murid yang berada di luar sana dan di dalam talian. Apa khabar putra-putera? Khabar baik, Mem. Okey, so hari ini kita sebenarnya nak belajar mengenai topik jadual berkala. Okey, kalau tengok dekat sini, ianya merupakan topik tingkatan 4. Okey, bagi putra-putra tingkatan 4, murid-murid tingkatan 4 dalam bab ataupun tema 2 iaitu asas kimia. Sebelum cikgu pergi dengan lebih detail, kita tengok dulu standard kandungan untuk topik jadual berkala unsur ini. So kita ada 7 standard kandungan. Tetapi kalau cikgu boleh sebutkan antaranya yang kita akan belajar pada hari ini adalah mengenai susunan unsur dalam jadual berkala unsur. Kita juga akan belajar mengenai unsur kumpulan 18, kumpulan 1, kumpulan 17 serta unsur dalam kala 3 dan unsur peralihan. Okey, Wani, tadi cikgu ada cakap kan, cikgu nak kongsikan apa antara soalan-soalan yang sering ditanya dalam bab jadual berkala unsur ini. Ya, so, murid-murid di luar sana dan putera-putera dalam talian nak tahu tak? Mestilah nak tahu. Okey. So, alright. So, antara yang soalan yang selalu ditanya, okey. Yang pertama, okey, cikgu kongsikan dulu yang pertama adalah mengenai basic. Asas kepada jadual berkala iaitu kumpulan, kala, unsur-unsur kumpulan 1, kumpulan 17, kumpulan 18.
Okey. So yang kedua pula, soalan selalu ataupun sering bertanya mengenai kreatifan unsur-unsur kumpulan 1 dan kumpulan 17 apabila menuruni kumpulan. Yang ketiga, ada lagi Wani, yang ketiga adalah mengenai saiz atom apabila menuruni kumpulan ataupun merentasi color. Yang keempat, cikgu kongsikan adalah mengenai sifat fizik, Wani. Takat lebur, takat didih apabila menuruni kumpulan 1 dan kumpulan 17. Dan yang terakhir, iaitu yang kelima, adalah mengenai tindak balas kimia. So, kalau ada tindak balas kimia, mestilah ada persamaan kimia. Okey, so hari ini cikgu nak pelajar-pelajar di luar sana, kita bersama-sama belajar bersama dengan putra-putra Maktab Tentera Diraja. Okey, dah bersedia semua? Sudah. Okey, kita teruskan. Alright. Okey. So, kalau tengok kepada perkembangan jadual berkala unsur ni, okey. Kalau kita tengok pada jadual berkala unsur, dekat atas meja Wani, cikgu ada sediakan jadual berkala unsur juga. Okey, yeah. Kita hari ini nak belajar ataupun nak mengenal kumpulan. Okey, kita ada 18 kumpulan, okey, daripada 1 hingga 18, dan kita juga ada kala, iaitu daripada kala 1 hingga kala ke-7. Okey, kala 7. Okey. So sekarang ni apakah yang dimaksudkan dengan kumpulan? Kumpulan membawa maksud adalah lajur menegak unsur dalam jadual berkala unsur, manakala kala adalah barisan mengufuk unsur dalam jadual berkala unsur. Okey, pandai Wani. Okey, kita nak pergi pula kepada prinsip asas penyusunan. Bagaimana unsur-unsur ini disusun dalam suatu jadual berkala? Okey, pertama sekali adalah mengikut tertib menaik nombor proton. Okey, kita ada tertib menaik nombor proton daripada unsur 1 hingga unsur 118. Kita ada 118 unsur Wani. So bagaimana unsur-unsur di dalam jadual berkala unsur ini disusun dengan cantik dan kemas? Okey, sebenarnya Wani, sebelum jadual berkala unsur ni dihasilkan, okey, kita ada beberapa tokoh sains yang telah memberi ataupun menemui pelbagai teori. Okey, kalau cikgu boleh sebutkan di sini, antaranya adalah kita ada Antoni Lavoisier dan kita ada Dmitri Mendeleev. Okey, antara teori-teori yang telah ditemui oleh saintis ini adalah, kalau cikgu boleh bagi contoh, mengenai Dmitri Mendeleev. Okey, beliau mengatakan bahawa unsur-unsur dalam jadual berkala ini disusun mengikut pertambahan jisim atom. Okey, nampak tak Wani? Itu antara sumbanganlah saintis-saintis yang terdahulu. So, murid-murid di luar sana kena tahu apa antara teori-teori yang telah ditemui oleh saintis-saintis ini. Okey. Alright, seterusnya kita nak pergi pula kepada susunan ataupun kedudukan unsur dalam jadual berkala. Tadi kita tahu susunan dia, okey, daripada nombor proton, kenaikan nombor proton daripada kiri ke kanan, okey, dan daripada bacaan dia daripada atas ke bawah. Nah, pandai Wani. Okey, so kita nak tengok kedudukan unsur-unsur dalam jadual berkala. Kalau cikgu kata unsur natrium ataupun atom natrium, di manakah kedudukan dia dalam jadual berkala? So kedudukan di sini merujuk kepada kumpulan dan kala. Okey, so cikgu nak bukalah jawapan ataupun soalan cikgu ni kepada putra-putra MTD. Apakah hubungan ataupun bagaimana kita nak tentukan kedudukan unsur dalam jadual berkala? Adakah berdasarkan kepada nombor proton yang cikgu sebut tadi? Alright, dipersilakan. Okey, silakan Putra Karin. So, ramai yang tertanya macam mana kita boleh tentukan kedudukan sebuah unsur dalam jadual berkala unsur hanya daripada melihat nombor proton unsur tersebut. Sebenarnya mudah saja. Ramai yang tahu bilangan proton adalah sama dengan bilangan elektron. Maka dari situ kita boleh terus buat satu susunan elektron. So, electron valence iaitu bilangan elektron di petala paling luar menunjukkan kedudukan kumpulan unsur tersebut, manakala bilangan petala yang berisi elektron sesebuah unsur tersebut menunjukkan kedudukan kala unsur tersebut. Sebagai contoh, kita ambil natrium di situ dengan nombor proton 11 dan susunan elektronnya ialah 281. Berada di kumpulan 1, kala 3. Unsur ini berada di kumpulan 1 kerana mempunyai 1 electron valence dan pada yang sama pada masa yang sama berada di kala 3 kerana mempunyai 3 petala, 281. Okey. Terima kasih. Penjelasan Corin yang sangat bagus ya, Karin. Okey, bagus Corin. Sebenarnya cikgu lebih suka kalau kita libatkan putra-putra ataupun murid-murid dalam kita punya pengajaran dan pembelajaran. Alright, so betul. So cikgu ada nak tambah sikit dekat color tu tadi. Bila Corin cakap macam untuk atom natrium mempunyai color 3, ianya disebabkan oleh bilangan petala yang berisi elektron. So itu tentang atom natrium. Bagaimana pula dengan atom oksigen? Ada tak yang okey, ada. Okey, Putera Hao Yang.
Ya, ma'am. Bagi atom oksigen pula, atom oksigen mempunyai 8 bilangan elektron valence. Maksud saya, 8 bilangan elektron. Jadi, susunan dia adalah 2, 6. Atom oksigen mempunyai 2 color dan bilangan elektron pada petala yang terluar adalah 6. Jadi, atom oksigen adalah kumpulan 16 kerana sekiranya ada atom yang mempunyai elektron yang melebihi 2, nombor elektron akan tambah 10 untuk mendapatkan nombor kumpulan tersebut. Okey. Okey, terima kasih Putra Yap. Agak bagus. Okey, cuma dia gemuruh sikit Wan ni. Tak apa, cikgu kita faham. Cikgu bantu Putra Yap. Okey, di mana betul kita ada susunan elektron bagi atom oksigen iaitu 2, 6 disebabkan proton number adalah 8. So bagaimana kita nak tentukan kumpulan adalah berdasarkan kepada melihat pada bilangan elektron valence. So elektron valence di sini ada 6. So kumpulan adalah 16. Kenapa kumpulan 16? So bilangan elektron valence yang lebih daripada 2, kita kena tambah 10 untuk tentukan kumpulan. So untuk color di sini kita ada color 2 disebabkan bilangan petala yang berisi elektron ada 2 sahaja. Alright, terima kasih. Alright, kita pergi seterusnya iaitu unsur kumpulan 18 Wani. Kita akan belajar unsur kumpulan 18 dulu kerana unsur kumpulan 18 ini merupakan ataupun dikenali sebagai gas adi ataupun kita panggil dia gas nadir. Okey, mempunyai sifat lengai dan wujud sebagai gas monoatom. Okey Wani, tahu tak apa maksud sifat lengai kat situ Wani? Sifat lengai. Ha, pernah dengar tak sifat lengai? Saya pernah dengar tapi saya tak tahu maksud dia apa cikgu. Okey, tak apa Wani. Kita boleh tanya putra-putera. Okey, ada tak yang tahu apa maksud sifat lengai di sini? Siapa nak jelaskan dekat kat Wani tak faham ni apa tu sifat lengai tu? Ada yang nak cuba sifat lengai? Saya, ma'am. Okey, ya. Yeah. Siapa okay, tu? Putera Afi. Okey, sifat lengan ni bermaksud dia sifat yang tidak reaktif secara kimia. Atom kumpulan 18 ni telah mencapai susunan elektron duplet atau oktet yang stabil. Maka, unsur di dalam kumpulan 18 ni tidak menderma atau menerima elektron daripada unsur yang lain. Okey, terima kasih Putera Koyum. Betul jawapan dia tu. Cuma cikgu tambah sikit. Okey, memandangkan kumpulan 18 ni macam Koyum cakap tadi dia sangat stable. Okey, kerana mencapai susunan duplet. Duplet ni adalah 2 elektron eh. Wan ni di petala pertama yang maksimum. So dia ada juga mencapai oktet. Okey. So apa yang berlaku kat sini? Kita nak pergi pula pada sifat fizik unsur kumpulan 18. Kita tengok kat sini apabila menuruni kumpulan, saiz di jari atom semakin bertambah dan takat lebur dan takat didih unsur juga semakin bertambah. Okey, boleh terangkan lagi tak Koyum? Kenapa takat lebur dan takat didih unsur bertambah apabila menuruni kumpulan 18? Okey, ma'am. Daripada pandangan saya, hal ini kerana daya tarikan antara atom semakin kuat. Jadi banyak tenaga haba yang diperlukan untuk mengatasi daya tarikan tersebut. Okey, bagus Putra Koyum. So maksudnya bagus. Itulah jawapan dia Wani. Yeah. Bila melibatkan takat lebur dan takat didih, kita kena libatkan tenaga haba. Okey, bergantung kepada daya tu sama ada dia kuat ataupun dia lemah. So kat sini takat lebur, takat didih bertambah disebabkan daya antara atom itu semakin bertambah. Okey. Bagus Putra Afi. Okey, dan kita ada yang seterusnya adalah kegunaan. Kalau kita tengok kegunaan kumpulan 18 dalam kehidupan harian kita adalah pertama gas helium. Digunakan dalam mengkaji ataupun digunakan dan diisi dalam balon kaji cuaca. Seterusnya kalau kita tengok Wan ni, lampu-lampu iklan dan sebagainya itu adalah daripada gas neon. Dan yang terakhir kita ada gas argon yang diisi pada lampu-lampu mentol elektrik. Okey, so itu untuk kumpulan 18. Kita ada masa lagi ke Wani? Boleh cikgu teruskan? Boleh cikgu. Okey, seterusnya kita nak bergerak pada unsur kumpulan 1. Kalau Wani tengok pada jadual berkala yang cikgu bekalkan tu, kita ada unsur lithium, natrium, kalium, rubidium, cesium dan francium. So unsur kumpulan 1 ni Wani adalah unsur yang sangat reaktif. Ya, sungguh yang sangat reaktif dan kita kena simpan unsur-unsur ataupun logam alkali ni, kumpulan 1 ni di dalam minyak parafin. Kenapa Wani? Sebab unsur-unsur kumpulan 1 ni, okey, dia mempunyai sifat kimia iaitu tindak balas kimia dia dengan air dan dia boleh terbakar dalam gas oksigen dan gas klorin. Okey. Kalau kita berkenalan dengan unsur kumpulan 1, ianya dikenali sebagai logam alkali. Okey, cikgu sebutkan salah satu contoh tindak balas dia, okey, antaranya adalah logam litium.
Logam lithium bila mana tindak balas dengan air, okey, akan menghasilkan satu larutan beralkali iaitu lithium hidroksida dan satu gas iaitu gas hidrogen. So di sini juga ada soalan yang menanyakan. Okey, kalau cikgu boleh tanya putera-putera MTD, okey, bagaimanakah cikgu nak mengesahkan larutan yang terhasil itu adalah larutan beralkali? Saya nak jawab, ma'am. Ah, okey. Siapa tu? Okey, silakan Karin. Putera Karin. Untuk mengesahkan satu larutan itu alkali atau tidak, sebenarnya mudah saja. Kita semua pernah belajar. Kita boleh guna ujian kertas litmus. So, kita tahu dia alkali. So, kita guna kertas litmus merah. Dan sekiranya dicelup dalam larutan alkali tersebut, dia akan bertukar warna jadi biru. Okey. Menggunakan litmus paper. Litmus paper. Saya pernah buat eksperimen dekat sekolah. Walaupun saya tak ambil kimia, saya buat masa sains lah, cikgu. Boleh. Untuk subjek sains pun ada juga ujian pengesahan ini. Alright, seterusnya adalah unsur kumpulan satu ini mempunyai sifat fizik macam kumpulan 18 tadi, iaitu saiz jejari atom semakin bertambah. Wani kalau tengok, saiz jejari atom ataupun saiz atom apabila menuruni kumpulan satu ni, Wani nampak bertambah ke berkurang? Bertambah. Bertambah kan? So, kita nanti nak dengar jawapan daripada putera-putera, kenapa saiz atom semakin bertambah dan seterusnya. Kalau Wani tengok kat sini, takat lebur dan takat didih unsur semakin berkurangan untuk kumpulan satu. Okey. So, kita jemputlah. Ada tak antara putera yang nak berkongsikan kenapa berlakunya perubahan fizikal ini, sifat fizik ini? Ya. Siapa nak cuba? Kat sini dia kata takat lebur dan takat didih berkurang. Tadi yang soalan sebelum ini bertambah. Bertambah. Tapi yang ini berkurang. Kenapa tu? Okey, ya, siapa? Okey, silakan putera Aiman. Okey, teruskan Aiman. Okey, mengapakah takat lebur dan takat didih unsur semakin berkurang apabila menuruni kumpulan satu? Okey, hal ini terjadi kerana pertambahan saiz atau menuruni kumpulan satu akan menyebabkan ikatan logam menjadi semakin lemah. Oleh itu, semakin kurang tenaga haba yang diperlukan untuk memutuskan ikatan logam antara atom. Ya, okey. Betul tu, Wani. So, dah terjawablah persoalan kita tadi ni. Okey, so cikgu nak teruskan lagi. Okey, so cikgu tak nak ulas sebab itu jawapan yang tepat bagi putera Aiman tadi. Seterusnya, cikgu nak pergi kepada yang terakhir dalam unsur kumpulan satu iaitu kreatifan unsur. Okey, cikgu. Tapi sebelum kita teruskan dengan kreatifan unsur tu, kita nak bagi semua putera-putera cikgu dan mereka yang di rumah untuk berehat seketika lah. Tarik nafas dulu. Saya faham anda mungkin agak confused di situ. Saya pun lebih kurang ni tengah mengejar untuk faham subjek ini. Tapi senang je nak faham. Kena dah tengok sampai habis. Dan sebab itu jangan ke mana-mana. Kita kembali selepas ini dalam Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Azizi bin Osman, bapa kepada putra Amar Azan Azizi dari Shah Alam Selangor. Saya mendoakan semua pelajar SPM 2021 penuh bersemangat dan gigih di dalam usaha mengulang kaji pelajaran. Subjek kimia adalah salah satu core subjek yang perlu diberi perhatian penting untuk aliran sains. Dengan itu, pelajaran melalui online serta perbincangan pasti dapat memaksimumkan pemahaman serta dalam persediaan menjawab soalan nanti. Dengan itu, saya mengucapkan selamat berjaya dengan cemerlang untuk semua pelajar 2021, insyaAllah. Bertemu kembali dalam Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Wani Kiri, dan juga Cikgu Khairunisa dan 6 orang putera dari Maktab Tentera Diraja Kuala Lumpur. Baik, kita dah berehat sebentar tadi dan sekarang ini kita nak sambung pelajaran kita dengan sedikit lagi penjelasan tentang unsur kumpulan satu, ya Cikgu? Ya, betul. Okey, jom. Tanpa membuang masa, mari kita teruskan sesi pembelajaran kita hari ini. Okey, terima kasih Wani. Cikgu sambung sikit tadi. Okey, bagi unsur kumpulan satu, okey, kalau kita tengok dekat paparan skrin ni, kreatifan unsur kumpulan satu akan semakin bertambah apabila menuruni kumpulan. Okey, kalaulah cikgu boleh buat penerangan sikit dekat sini, ianya berlaku disebabkan oleh empat isi ataupun empat poin lah. Okey, so boleh catatkan murid-murid di luar sana dan putera-putera dalam talian pun. Okey, pertama sekali adalah bila menuruni kumpulan satu, saiz atom semakin bertambah.
Okey, apabila saiz atom semakin bertambah, jarak di antara nukleus dengan elektron valence tu semakin jauh. Jadi, poin ketiga adalah daya tarikan di antara nukleus dan elektron valence semakin lemah. Jadi, apa yang berlaku poin keempat adalah atom semakin ke bawah, contohnya atom kalium itu tadi, mudah untuk melepaskan elektron menjadi ion positif. Itulah disebabkan, itulah yang poin sebab kenapa kereaktifan semakin bertambah. Okey, kalau cikgu boleh teruskan Wani untuk boleh, unsur cikgu. Kumpulan seterusnya, iaitu unsur kumpulan 17. Okey, putra-putra masih lagi bersama dengan mem kat sini? Masih okey. Masih bersemangat. Okey, seterusnya. Kita nak pergi pada unsur kumpulan 17 di mana unsur kumpulan 17 mengandungi atom fluorin, klorin dan bromin. Okey, kita ada lagi tapi kita belajar untuk fluorin, klorin dan bromin. So di sini unsur-unsur kumpulan 17 dikenali sebagai halogen. Wani. Halogen. So dia wujud ataupun atom ini wujud dalam keadaan molekul dui atom. Apa maksud dui atom kat sini? Unsur kumpulan 18 bersifat keadaannya adalah gas. Gas kan mesti lebih daripada satu atom dan wujud dalam warna yang berbeza. Itu yang seronoknya sebab dia ada warna. Sebagai contoh cikgu bagi tahu klorin. Atom klorin mempunyai warna kuning kehijauan. Manakala bromin mempunyai warna terang kemerahan. So ini penting dalam pemerhatian, kena nyatakan warna, perubahan warna dan sebagainya. Okey, kalau kita tengok pada sifat kimia unsur kumpulan 1, unsur kumpulan 17, tindak balas kimia dia adalah melibatkan tindak balas dengan air, logam dan alkali. Pelajar-pelajar dekat luar sana, temurid-murid dekat luar sana kena tahulah tindak balas kimia yang berlaku bersama persamaan kimia. Sebagai contoh, cikgu ambil yang pertama iaitu klorin. Gas klorin boleh bertindak balas dengan air menghasilkan apa ni? Asid hidroklorik dan asid hypochlorous. Itu antara bahan tindak balas dan hasil tindak balas Wani. Yang murid-murid kena tahu. Okey, seterusnya. Cikgu tak nak buang masa, kita nak pergi pula kepada sifat fizik unsur kumpulan 17. Kalau Wani perasan kan, setiap kumpulan ni tadi, unsur dalam kumpulan ni kita ada sifat kimia dia, sifat fizik dia, kecuali kumpulan 18 tadi. Betul. Dia tak ada sifat kimia sebab unsur dalam kumpulan 18 tadi sangat stabil. Okey. So kita tengok dekat sini sifat fizik unsur kumpulan 17. Keadaan fizik halogen berubah pada suhu bilik. Apa maksudnya tu? Okey, maksudnya daripada fluorin, klorin, ada unsur-unsur ini wujud dalam keadaan gas. Manakala bromin dalam keadaan cecair. Dan seterusnya iodin dalam keadaan pepejal. Itu perubahan sifat fizik dia lah apabila menuruni kumpulan. Dan kita tahu juga saiz jejari atom tak dinafikan memang akan bertambah. Dan akhir sekali takat lebur dan takat didik unsur semakin bertambah. Okey, kali ini cikgu nak tanya putra-putra. Okey, untuk takat lebur dan takat didik. Sebab soalan selalu akan bertanyalah tentang sifat fizik takat lebur dan takat didik. So kenapa berlaku perubahan peningkatan bagi takat lebur dan takat didih ini? Dipersilakan. Mengapa ia bertambah? Silakan Putra Amar. Okey. So takat lebur dengan takat didih, dia meningkat kerana daya tarikan antara molekul semakin kuat. Oleh itu, haba yang dikenakan untuk mengatasi daya tersebut pun meningkat. Meningkat sekali. Okey. Maksudnya bila saiz bertambah, dia punya daya tarikan di antara molekul-molekul juga akan bertambah. Sekaligus tenaga haba yang diperlukan untuk mengatasi daya tersebut juga akan bertambah. Okey, bagus Putra Amar. Thank you Putra Amar. Okey, seterusnya kita tengok juga ada kreatifan. Maksudnya unsur-unsur kumpulan 17 ini juga reaktif. Tapi sejauh mana kreatifan apabila menuruni kumpulan 17? Kenapa? Sebab unsur kumpulan 17 ini adalah unsur yang tidak stabil. Kerana elektron valence dia ada 7. Okey. So bagaimana dia nak mencapai susunan elektron oktet yang stabil? Okey. So unsur-unsur ataupun atom dalam kumpulan 17 ini perlu menerima satu elektron untuk menjadi ion negatif. So, boleh tak putra-putra terangkan kepada murid-murid di luar sana? Okey. Apa yang berlaku apabila unsur kumpulan 17 ini dari segi kreatifan dia bila meneruni kumpulan 17? Dipersilakan. Okey, saya. Okey. Okey, Putra Amar. Apabila menuruni kumpulan 17,
saiz atom semakin meningkat. Ini menyebabkan jarak antara molekul, jarak antara nukleus dengan elektron valence semakin jauh. Daya tarikan antara nukleus dengan elektron valence turut menjadi lemah. Oleh itu, okey, apa yang berlaku, Amar? Oleh itu, tenaga? Ya. Oh, sorry. Okey, tak apa Amar, cikgu betulkan sikit kat sini Amar, okey. Amar dah jawab sedikit di situ. Okey, cikgu boleh sambung. Okey, cikgu boleh sambung. Kreatifan apabila menuruni kumpulan 17, kenapa semakin berkurangan? Macam tadi kita ada 4 juga point. Okey, pertama adalah dari segi saiz atom semakin bertambah. Okey, yang kedua jarak di antara nukleus dengan elektron valence semakin bertambah. Yang ketiga daya tarikan di antara nukleus dan elektron valence semakin lemah. Okey, yang keempat adalah atom, okey, maksudnya antara klorin bromin tu, atom bromin tu lagi bawah, dia susah, atom itu susah untuk menerima elektron, ataupun kita boleh kata atom bromin tidak mudah untuk menerima elektron. Menjadi ion apa tadi, Wani? Sebab dia 287 27, kan, so dia mesti terima satu elektron menjadi ion yang bercas negatif 1. Okey, so itu antara unsur kumpulan 17. So kalau cikgu boleh pergi pada kegunaan dia, dekat sini nampak. Okey, klorin, unsur klorin ataupun unsur kumpulan 17 digunakan sebagai peluntur dan juga pemadam api. Dalam kehidupan harian kita sebenarnya, kita ni memang ada chemistry dengan kehidupan harian. Betul, di mana-mana sahaja sebenarnya. Betul okay. Okey, seterusnya. Okey, kita ada masa lagi, Wani? Kita ada lagi, cikgu. Okey, good. So kita nak pergi pada unsur color 3. Tadi dah kumpulan kan, kita belajar 1, kumpulan 18, kumpulan 17. Sekarang kita ada 7 color, tapi kita nak fokus kepada color 3 sahaja. Iaitu unsur color 3, Wani kalau tengok dekat jadual berkala tu tadi, kita ada unsur, boleh Wani bacakan ke cikgu? Unsur color 3 di sini. Kita cuma ada natrium. Okey. Sodium dan magnesium. Sodium, magnesium. Okey, kita ada aluminium. Teruskan, Wani. Aluminium, silikon, fosforus, sulfur, klorin dan argon. Pandai. Cikgu baca je kat pandai. Situ. Pandai. Ya, baca jadual berkala memang pandai. Okey, so kita ada unsur-unsur dalam color 3 ini. So apa yang seronoknya ataupun menariknya tentang color 3 ini adalah kita nak tengok kepada trend perubahan sifat fizik unsur apabila merentasi color 3. Sifat fizik tu apa? Sifat fizik tu adalah dari segi size atom ataupun jejari atom ataupun keelektronegatifan dan keadaan fizik. Okey, cikgu nak tanyalah pada putera-putera kan. Apa yang dimasukkan dengan keelektronegatifan tu tadi? Okey, putera Hauyang. Cuba. Okey. Keelektronegatifan bermaksud kecenderungan sesuatu atom untuk menerima elektron. Kecenderungan ataupun kita boleh bagi tahu keelektronegatifan membawa maksud kekuatan suatu atom itu untuk menerima elektron. So kalau kita tengok trend perubahan ni, okey, keelektronegatifan sampai klorin ni semakin bertambah. Kalau kita tengok jejari atom pula, kalau tadi menuruni kumpulan, saiz atom semakin bertambah, tetapi bila kita merentasi kala, Wani, jejari atom semakin kalau tengok kat sini berkurangan. Ya, berkurang, maksudnya saiz atom semakin kecil. Okey, itu adalah disebabkan oleh ini pun antara soalan yang selalu ditanyalah, Wani, dalam exam. Okey, ini adalah disebabkan oleh nombor proton semakin bertambah. Daripada natrium kepada argon tu, nombor proton semakin bertambah. Okey, jadi cas nukleus, cas positif proton dalam nukleus tu pun semakin bertambah. Jadi daya tarikan di antara nukleus dengan elektron valence semakin kuat, menyebabkan saiz ataupun jejari atom tadi semakin mengecil. Nampak? Saiz dia semakin mengecil. Okey, kita teruskan pula kepada trend perubahan sifat oksida. Okey, ada tak putera-putera boleh bantu mem dekat sini nak terangkan apa yang you faham tentang sifat oksida apabila merentasi color 3? Saya, mem. Okey, sekali lagi putera Aoyang, cuba. Sifat oksida unsur merentasi color 3 berubah daripada base kepada asid. Sebagai contoh, natrium dan magnesium merupakan sifat oksida base. Aluminium pula merupakan oksida amfoteric dan sulfur, fosforus, klorin dan silikon merupakan oksida asid.
Oksida asid. Okey, kita nak tanyalah pada Putra Yap kan. Okey, kita tahu oksida base tu adalah maksudnya alkali ataupun logam itu mempunyai sifat alkali yang mana boleh bertindak balas dengan asid menghasilkan garam dan air. Tetapi cikgu tertarik dekat oksida amfoterik ni, Yap. Okey, apa mungkin Yap boleh terangkan lagi pada kawan-kawan terakan-rakan di rumah? Amfoterik bermaksud oksida yang menunjukkan sifat asid dan base. Ia boleh bertindak dengan oksida base dan menghasilkan garam dan air dan juga bertindak sebagai oksida asid. Okey, bagus. Maksudnya oksida amfoterik ni, Wani, dia boleh mempunyai dua-dua sifat, alkali dan asid. Itu maksudnya dia special lah, Wani. So murid-murid di luar sana kena tahulah. Okey, terutama tentang sifat oksida amfoterik. Okey, kita nak sambung lagi. Kita ada unsur peralihan. Okey, di mana ini adalah standard kandungan yang terakhir dalam bab 4 jadual berkala unsur ini, iaitu kita ada unsur peralihan. Di manakah kedudukan dia? Kalau cikgu boleh tanya putera-putera, di mana kedudukan unsur peralihan dalam jadual berkala unsur? Kedudukan unsur peralihan. Okey, Putera Aiman. Kedudukan unsur peralihan dalam jadual berkala unsur terletak antara kumpulan 2 dan kumpulan 13. Okey, pandai. Antara kumpulan 2 hingga kumpulan 13. Itulah unsur peralihan. Di tengah-tengah ni, di tengah-tengah ni adalah unsur peralihan. So apa yang specialnya? Okey, ada tak putera nak terangkan kepada cikgu apa yang specialnya unsur peralihan ni yang tak ada pada kumpulan 1, kumpulan 17, kumpulan 18? Putera tiru nak cuba tak? Okey, silakan. Ciri-ciri istimewa unsur peralihan ialah membentuk ion-ion yang mempunyai nombor pengoksidaan yang berbeza. Ya, nombor pengoksidaan yang berbeza. Maksudnya dia ada lebih daripada satu nombor pengoksidaan. Okey, sebagai contoh kat sini kita ada ion 2 dan ion 3 positif. Okey, seterusnya, putera tiru. Seterusnya ialah membentuk ion atau sebatian yang berwarna. Membentuk ion-ion berwarna. Okey, kalau kita tengok cincin kan. Okey, cincin yang kadang-kadang orang lelaki pakai itu kan, ada zamrud dan semua, ada warna kan. So itu antara ada unsur-unsur kumpulan ataupun unsur peralihan. Okey, seterusnya tiru, kita ada apa lagi? Membentuk ion-ion kompleks dan bertindak sebagai mangkin dan Okey, bagus. So kita ada yang terakhir iaitu membentuk ion kompleks dan akhir sekali kita unsur kumpulan peralihan boleh membentuk mangkin dalam tindak balas kimiawan ni. Itu cikgu, antara untuk unsur peralihan ni reaktiviti dia tu macam mana? Okey, dari segi kereaktifan tu maksudnya dia tidak mengalami tindak balas kereaktifan tu, tetapi dia lebih merujuk kepada ciri-ciri istimewa dia. Ciri-ciri istimewa di mana dia boleh bertindak balas secara kimia. Contohnya, menjadi mangkin dalam tindak balas penghidrogenan, iaitu kita guna nikel ataupun platinum. Okey, dia lebih kepada ciri-ciri lah, ya, kan cikgu? Ya, lebih kepada ciri-ciri. Okey, baik. Kita dah tahu ciri-ciri untuk unsur peralihan pula. Dan lepas ini kita nak buat beberapa soalan lah untuk putera di atas salian dan juga anda yang berada di rumah. Tapi jangan ke mana-mana, kita akan berehat seketika dan kembali selepas ini dalam Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ibu kepada pemangku putra saya yang tahunya ingin mengucapkan salam kecemerlangan buat para putra SPM 2021. Oleh itu, berusahalah sungguh-sungguh untuk mencapai keputusan terbaik, terutamanya dalam subjek kimia. Doa saya buat semua putra. Bertemu kembali dalam Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Wani Kiri, dan masih lagi bersama dengan Cikgu Hairunisa serta 6 orang murid dari Maktab Tentera Diraja Kuala Lumpur. Baik, kita dah sampai ke segmen yang terakhir ya, Cikgu. Ya. Dan sekarang kita nak buat penilaian prestasi. Ini untuk menguji anak murid Cikgu sama ada mereka boleh jawab ke tidak ya. Okey, jom kita nak tengok sejauh mana mereka faham akan subtopik ini. Jom Cikgu, kita sambung.
Okey Wani, terima kasih. Okey, so kita dah belajar tadi, okey, unsur-unsur dalam kumpulan 1, kumpulan 17, kumpulan 18, unsur dalam kala 3 dan unsur peralihan. So sekarang kita nak ujilah sikit. Putra-putra ni mewakili murid-murid di luar sanalah. Kita nak uji bagaimana antara contoh-contoh soalan yang dikemukakan. Okey, dah bersedia ke putra-putra semua? Dah, ma'am. Okey. Kita nak dengar semangat tu. Okey, kita sambung. So untuk rajah 1, soalan 1 kita ada rajah 1 menunjukkan sebahagian daripada unsur dalam jadual berkala unsur. Okey, so rajah 1 tengok dia dah bagi dah simbol-simbol bagi unsur. So soalan pertama, apakah prinsip asas yang digunakan dalam penyusunan unsur-unsur dalam jadual berkala unsur? Satu markah. Siapa nak cuba? Saya, ma'am. Oi. Oi, siapa tu? Semua nak cuba soalan senang ni. Siapa? Saya pilih Putra Amar dululah. Amar. Okey. Untuk prinsip dia, dia menggunakan tetap menaik nombor proton. Betul. Jadi kita semak jawapan Amar, betul tak? Prinsip asas yang digunakan. Ya, okey, betul. Tetap menaik nombor proton. Okey, bagus Amar. Senyum dia dekat situ. Satu markah di situ. Satu markah. Okey, kita pergi pada soalan yang kedua iaitu B. Unsur yang manakah adalah gas adi ataupun gas nadir? Putera Corin. Ya, ma'am. Corin. Yap, lepas ni kena angkat laju lagi, yap. Okey, putera Corin dulu. So, soalannya ialah unsur yang manakah merupakan gas adi. So, jawapan dia ialah argon. Kerana argon berada di kumpulan 18 yang seperti kita belajar tadi, kumpulan 18 ialah kumpulan gas adi. Kumpulan gas adi. Okey, so kita semak jawapan dia dulu. Okey, betul. So di sini adalah kumpulan 18. Okey. Dah halang-halang Corin tanya sebut tadi kan? Cikgu nak tanya lagilah Corin, tak puas hati lagi ni. Soalan unsur kumpulan 18 ni. Okey Corin, kita tahu unsur kumpulan 18 ni iaitu argon ni sangat-sangat stabil. Okey, boleh bagi tahu tak kepada ma'am dan pada murid-murid di luar sana kenapa unsur ini dari segi susunan elektron dia kenapa ianya sangat stabil? Ataupun dia tadi bersifat lengai tadi. So, kita tahu dia stabil kerana kita boleh tengok daripada kumpulan dia iaitu 18 menunjukkan elektron valence dia ialah 8. Maksudnya dia sudah tercapai. Oktet yang stabil. Maksudnya dia tak perlu lagi terima ataupun menderma elektron. Okey, satu lagi Corin, tidak perlu menderma, menerima ataupun berkongsi elektron. Thank you Corin. Good. Terima kasih Putra Corin. Okey, next kita pergi pada soalan seterusnya. C, bandingkan ke elektronegatifan nitrogen dan fluorin. Siapa yang lebih elektronegatif tadi? Siapa nak jawab? Siapa nak jawab? Okey, Putra Hafi. Hafi. Okey, bandingkan ke elektronegatifan nitrogen dan fluorin. So jawapannya adalah fluorin lebih elektronegatifan berbanding nitrogen. So fluorin lebih elektronegatif. Tak perlulah elektronegatifan tu. Hafiz Qayyum tak perlu. Okey. So betul. Baik, dapat satu markah. Okey, tu senang. Kita tengok pula terangkan jawapan anda pada C1. Ni. Siapa nak cuba? Soalan yang berkait. Berkait. Siapa nak cuba? Putera Tiru. Okey, silakan. Okey, Tiru. Pertambahan bilangan proton dalam nukleus atom fluorin lebih banyak daripada atom nitrogen. Okey, ni fluorin, ni nitrogen. So proton dia lebih banyak berbanding ni nitrogen. Sebab apa? Nitrogen ni ada berapa nombor proton, Wani? Kalau kita tengok. Nitrogen. Ada berapa nombor proton dia? Baca dekat atas, Wani. Nombor ada 7. Ada 7. Betul. Betul ke, okay, cikgu? Okey, betul. So fluorin fluorin berapa, Wani? Di manakah fluorin itu? Fluorin 9. 9. Nampak tak? So, nombor proton, fluorin lebih banyak berbanding dengan nitrogen. Okey, seterusnya Tiru, poin kedua. Okey. Saya tarikan nukleus terhadap elektron semakin bertambah pada atom fluorin berbanding atom nitrogen. So daya tarikan. So, kita tengok jawapan daripada Tiru. Betul, pertambahan bilangan. Bilangan proton dalam nukleus okey lebih banyak berbanding dengan nitrogen. So daya tarikan nukleus terhadap elektron semakin bertambah pada atom fluorin berbanding atom nitrogen. Bagus Putih Tidur. Bagus. Okey, so tak tidur ni kiranya dia betul-betul fokus. Okey, so seterusnya kita nak pergi pada soalan yang kedua iaitu rajah 2 menunjukkan kedudukan 8 unsur dalam jadual berkala. So diberi A, D, E, G, J, L, M dan T. Bukan merupakan simbol sebenar bagi unsur itu. So soalan dia,
Okey, E, G, J dan L terletak dalam color yang sama. Okey ni, terletak dalam color yang sama. Apakah maksud color? Cikgu dah terang dah tadi di awal tadi tu. Apa betul maksud color? Ya, okey, putera Amar. Okey, color. Ah, lepas maksud... ni ya, betul janji. Okey, putera Amar dulu. Okey. Color bermaksud barisan mengufuk dalam jadual unsur berkala. Barisan mengufuk unsur dalam jadual berkala. Berkala unsur. So barisan mengufuk. So kena tahu definisi color dan seterusnya color yang manakah unsur itu terletak. Okey, Wani, mungkin kita boleh bagi Yap jawab kot. Boleh. Okey, ni mem pula minta. Okey, silakan Putera Yap. Okey, Yap. Unsur E, G, J dan L terletak pada color 3. Ya, color ketiga. Yap, kalau cikgu ataupun mem tanyakan lagi, kenapa unsur itu terletak pada color color 3? Kerana unsur ini mempunyai bilangan petala yang berisi elektron adalah 3. Ya, pandai. Wow, bagus okay. Putera Yap. So, bagus. So itu jawapan dia. Okey, seterusnya kita tengok dekat sini unsur D, E dan M mempunyai sifat-sifat kimia yang sama. Okey, cikgu highlightkan sikit ni ataupun bulatkan. Okey, D, E dan M. D, E dan M. Unsur okey, D, E dan M tu terletak pada kumpulan kumpulan berapa Wani? Kumpulan satu. Pandai Wani, kumpulan satu. So unsur manakah yang lebih reaktif? Ada yang nak tolong jawab? Mana yang lebih reaktif? D, E atau M? Okey, putera Aiman pula lah. Aiman belum jawab lagi tadi. Aiman, okey Aiman. Unsur yang lebih reaktif ialah unsur M. M. Unsur M. So kita semak jawapan. Ya, betul. Okay. Unsur M. So senang, satu markah. So kita fokus kepada yang bawah ni pula. Terangkan jawapan anda di B1. Sebenarnya ni bukan satu markah, ni tiga markah. Tiga okay markah. Kita tiga minta markah. Putera okay tirulah untuk jawab tiga markah ni. So kita jemput. Siapa nak jawab tadi? Okey, putera tiru pun ada angkat tangan. Silakan untuk jawab. Okey. Ya, boleh. Saiz atom M lebih besar daripada atom E dan D. Okey, pertama dia sebut tentang saiz atom. Okey, lepas tu? Daya tarikan antara nukleus dan elektron valence atom M lebih lemah berbanding atom E dan D. Okey, so daya tarikan di antara nukleus dan elektron valence bagi atom M Tiru cakap lebih lemah berbanding D dengan E dan seterusnya Tiru. Oleh itu, atom M lebih mudah melepaskan elektron membentuk ion M positif. Okey, very good. Melepaskan elektron. Berbanding. So, bila daya tarikan tu dah semakin lemah, Wani, so apa yang berlaku atom M tu tadi mudah untuk melepaskan elektron membentuk ion positif. Ya. Okey, kita ada lagi tak soalan? Bagus Putera Tiru. Okey, kita dah tak ada soalan Wani. Bagus Putera Tiru. Okey, ada apa? Nampaknya semua berebut-rebut ya nak jawab. Wani ada satu soalan lah dekat semua putera-putera. Cikgu atau Mem Hairunisa ni garang tak dekat kelas? Cuba Mem Hairunisa garang ke paling best dekat sekolah? Cuba bagi tahu. Jawapan paling best. Okey, itu dia. Ni tak ada nak ambil hati cikgu dah nak ambil SPM ni. Tak ada. Kalau ambil hati pun kalau tak buat kerja sekolah sama juga. Kena marah juga. Okey, baiklah cikgu. Okay. Kita dah sampai ke penghujungnya. Soalan semua pun dah buat. Jadi sekarang kita nak minta cikgu untuk berikan rumusan yang ringkaslah kepada mereka yang sedang menonton. Okey, so ingat ya murid-murid di luar sana, kita dalam topik jadual berkala unsur ni merupakan topik bab 4. Ianya topik yang sangat mudah. Okey, janganlah ambil orang kata apa ambil mudah untuk belajar topik bab 4 ini. Jadikan topik bab 4 ni sebagai batu loncatan untuk you dapatkan banyak lagi markah. Tapi jangan risau melalui Majlis Guru Cemerlang Kuala Lumpur. Okey, sebab cikgu antara guru cemerlang di Kuala Lumpur ini, kami ada buat slot 0 to pro, okey, chemistry 0 to pro Wani untuk nak membimbing pelajar-pelajar di luar sana. Yang mana rasa terlepas boleh layari balik kita punya YouTube channel kita iaitu MGCKL 2020. So Wani, kalau cikgu boleh tambah sikit. Okey, cikgu nak kata kat sini walaupun kita dalam suasana pandemik COVID-19 ini, so kita kenalah think like a proton. So kita belajar chemistry kan. So always positive. Kita kena sentiasa positif. Dan Wani, sikit lagi boleh? Boleh. Cikgu nak ucapkan juga di kesempatan ini tahniah kepada pelajar-pelajar SPM kita Wani. SPM 2020. Okey, terutamanya batch Oremas, okey, MTD
yang telah mencapai kejayaan yang cemerlang dalam SPM baru-baru ini. Ya, okay, itu dia. Terima kasih dicakap kepada cikgu. Tapi sebelum tu nak tanyalah semua putera-putera cikgu, ada tak soalan yang nak tanya dekat Mem Hairunisa? Ada lagi tak soalan? Mana tahu ada yang nak nak cuba lagi satu soalan ke nak tanya. Okey, nampaknya mereka tak ada soalan. Nampaknya mereka dah faham 100% dan bersedia untuk duduk SPM tak lama lagi ni. Yeah, jadi kita doakan yang terbaik untuk semua putera-putera dari Maktab Putera Diraja Kuala Lumpur yang bersama dengan kita hari ini. Kita ada Putera Ahmad Azhar, Putera Karin Loman, Putera Nur Aiman, Putera Hafi Koyum, Putera Tiru Chelvan dan juga Putera Yap Hau Yang kerana menjadi seorang, bukan seorang, kerana telah menjadi murid yang sangat sporting hari ini dan sangat komited dalam menjawab semua soalan yang diberikan oleh Mem Hairunisa. Dan terima kasih lagi sekali Wani ucapkan kepada Cikgu Hairunisa selaku guru cemerlang kimia dari Maktab Tentera Diraja Kuala Lumpur atas segala ilmu yang dicurahkan pada hari ini. Okay, sama-sama, dan Wani doakan yang terbaik agar anda semua yang menonton dapat menjawab kertas kimia dengan baik dan memperoleh markah yang cemerlang. Jadi sekian saja dari saya, Wani Kiri. Kita jumpa lagi pada masa akan datang hanya dalam Ratu Sukses SPM 2021. Bye-bye. Assalamualaikum. KPM.